Perkhidmatan Rujukan Rekod. Reposteri Rekod Negeri, Pustaka Negeri Sarawak bertanggungjawab untuk mengendalikan perkhidmatan rujukan rekod awam yang telah dipindahkan oleh jabatan atau agensi Kerajaan Negeri Sarawak ke SRR. Perkhidmatan rujukan ini disediakan untuk 1. Jabatan atau agensi Kerajaan Negeri Sarawak iaitu pemilik rekod. 2. Penyelidik atau orang awam yang ingin merujuk atau membuat kajian berkaitan dengan pentadbiran Sarawak. Kaunter perkhidmatan rujukan di Repository Rekod Negeri beroperasi dari jam 8.30 pagi hingga 4.30 petang setiap hari kecuali Sabtu, Ahad dan cuti umum. Berdasarkan kepada situasi semasa COVID-19, pengguna digalakkan untuk menggunakan Archival Records Management System, ARMS, untuk membuat rujukan secara atas talian bagi bahan yang telah didigitalkan. Temu janji rujukan di Repository Rekod Negeri hanya untuk jabatan atau agensi Kerajaan Negeri Sarawak sahaja kerana rekod atau fail yang dirujuk tersebut diperlukan untuk urusan rasmi jabatan atau agensi. Sehingga tahun 2020, sebanyak 32,821 rekod telah dirujuk oleh pengguna dan juga jabatan atau agensi.